Okey kali ini jumpa lagi dalam Matematik UPSR di mana topik kali ini kita nak bincangkan mengenai masa dan waktu. Okey ini antara topik yang agak susah bagi pelajar untuk menghadam lah. Okay, biasanya, tapi boleh aja kalau dia bersungguh dan dapat menguasai apa yang kita ajar ni bolehlah hafal. Tapi kebanyakan majoriti pelajar dia tak suka sangat topik masa ni sebab ada banyak kan, ada bulan, ada, ada hari, ada jam, ada minit dan sebagainya. Okey, tak apa kita cuba eh buat yang sebaik yang mungkin. Okey, kita mulakan dengan bulan. Macam mana nak hafal bulan dan berapa hari kah dalam setiap bulan tersebut. So kita menggunakan jari, genggaman ja, jari macam inilah, genggaman tangan kan. So seperti yang kita belajar semasa kecil-kecil dulu, cikgu dah belajar dah ini. Jadi yang ini ditransfer kepada awak pula. Okey, so kita mulakan dengan Januari dekat atas. Januari, bawahnya Februari. Okey, uh, March, April, May, Jun, Julai. Lepas Julai, Ogos dekat atas balik. So, kita punya jari yang atas ni mewakili 31, yang bawah lekuk ni mewakili 30, 30 ataupun 29 ataupun 28 untuk uh, apa ni tahun lompat. Okey, so awak boleh tengok gambar tu lah. So hafal. Okey, jadi kita boleh transferkan uh, maklumat ini ke dalam jadual yang kita buat ini. Okey, kalau kita rasa macam susah untuk buat jadual, kita buat jari kita aja dah cukup dah untuk mewakili jadual yang ada dekat sini. So, sini jadualnya adalah sama macam jadi kecuali pada bulan Februari sahaja kerana pada bulan ini kita mempunyai tahun lompat di mana tahun lompat ada 20 tahun lompat ya. Tahun lompat mempunyai 29 hari pada Februari. Okay, start 4 tahun sekali, Februari ini akan ada 29 hari. Okay, kecuali kalau hari-hari bi tahun-tahun biasa, dia hanya 28 harinya. So, hanya tahun lompat sahaja 29 hari untuk bulan Februari. Jadi, okay, macam mana kita nak tahu tahun itu tahun lompat? So, mudah sahaja kita bahagikan dengan tahun tersebut dengan 4. Contohnya di sini, cikgu ambil tahun 2020, maka kita bahagikan dia dengan 4, maka kita dapat 505, 505, di mana tiada baki. Jika tiada baki, itu menunjukkan bahawa tahun 2020 ini adalah tahun lompat. Mudah? So, mana-mana tahun pun awak bahagi dengan 4, tiada baki, dia adalah tahun lompat. Mudah saja. Okey, sekarang kita masuk sistem 20 jam dan juga sistem 24 jam di mana sistem ini uh, bezanya adalah uh, apa ni dia punya depan ni. Nah, pelajar selalu tinggalkan lah, selit letak jam untuk 24 jam ni. Di mana untuk sistem 12 jam ni belakangnya kena ada EM ataupun PM. Okey, EM tu pagi, PM tu petang dan malam. Okey, so wajib kena letak untuk sistem 24 jam ni depannya adalah jam, ya. Yeah? Biasanya untuk pagi pelajar tiada masalah sangat kerana dia hampir sama. Bezanya cuma tidak ada titik bertindih dan cuma tidak ada sifat depan. Tapi petang ni pelajar ada masalah sikit. Kerana dia tak sama nampak tak? Aha, dua jadi pukul empat belas. Jadi kita bermula daripada pukul satu uh, tengah hari. Okay, kita bermula dengan tiga belas dan empat belas, dan seterusnya. Sampailah pukul sebelas malam. Okay, dan dua belas malam dia akan jadi sifat-sifat semula. Aa, dia akan jadi dua puluh empat jam. Dua puluh empat jam kita adalah sifat-sifat-sifat. Okey. Ha ni malam kita. Okey, so ni awak boleh a uh, screenshot ataupun boleh hafal lah. Okey. So biasanya mula-mula susah lama-lama dia Okey. Okay, macam mana kita nak cara sebut sistem 24 jam ini? Contohnya, katalah kalau dia kata jam 24. Jam 24 ni, dia sebenarnya adalah, ha, uh, walaupun dia sifar-sifar, kita kena sebut bahawa jam 24. Maksudnya 24 jam lah, pukul 12 malam lah. Jam 1. Jam 1 ni adalah Ya, yeah. ha, ni satu. Okey, jam sifar-sifar satu. Ha, macam tu. Jam, jam tujuh sifar lima. Okey. Jam satu dua puluh lima. Okey. Ini satu. Jam tiga belas. Okey, jam tiga belas tiga puluh. Ha, jadi kena sebut itu caranya eh, cara menyebut setiap jam yang kita tulis tu. Okey, so kita teruskan lagi. So ini adalah uh, sistem yang kita buat, teknik-teknik uh, yang kita buatlah. Biasanya sekolah pun buat benda yang sama. Cikgu cikgu kan. Uh, jadi dia menggunakan jam dan juga jam itulah sebagai formula untuk kita ingat, kan? Okey, sini so kita belajar jam dan minit. Okey, kadis setiap jam ni kita nampak ni, jadi dia adalah uh, sekitar bezanya 5 minit, 5 minit, 5 minit, 5 minit ataupun lebih mudah kita kena ingat sifar 5 saja. 5, 10, 15, 20 sampai lah 60. Okey. So antara uh, soalan yang popular untuk jam dan minit ni adalah tempoh masa. Okey, tempoh masa. So, contohnya kalau dia kata waktu tiba dan waktu mula. Eh, nak uh, cari tempoh masa kan? Ha, tempoh masa tu biasanya dia akan melibatkan adanya waktu tiba dan waktu mula. Okey, contohnya kalau Pak Ali tiba pada pukul 2 dan uh, waktu mulanya adalah 1.30, maka tempoh masa diperlukan adalah 30 minit. Ha, macam itulah. Okay, soalan kedua, yang popular waktu tiba. Kalau ditanya waktu tiba je, kita kena ada maklumat waktu mula, waktu awal, dan juga tempoh berapa lama yang diperlukan. Contohnya, Pak Ali waktu mula dia adalah pukul 3.30, tempoh yang dia ambil adalah sebanyak 20 minit. Okey, jadi waktu tibanya 3.50. Ini contohlah. Tapi contoh dia dalam bentuk ayat yang panjang, awak kena keluarkan information dia, maklumat dia dan jadikan dalam bentuk yang simple ni. Okay, waktu mula Waktu mula kita perlu ada waktu tiba, maklumat waktu tiba, tolak dengan tempoh masa. Contohnya, Pak Ali tiba pada 5, masa diperlukan 2 jam tolak jadi maka kita dapat 3 pm ha, macam itulah dan kita ada sistem antarabangsa sistem antarabangsa ni kita kena ingat dua benda iaitu timur dan barat Okey, sebelah timur kita tambah sebelah barat kita tolak itu je contohnya katakanlah uh, kita nak tahu uh, masa di Korea daripada Malaysia ke Korea kan ha, ni dah ada sini kita dah beritahu awal jadi Korea ni sebenarnya berada di sebelah timur sebab itu kita kena tambah 1 jam Ha, kalau timur lah, begitu juga kalau Korea ke Malaysia Kalau kita de dekat Korea, untuk ke Malaysia kita tolak balik satu jam ha, Macam itulah, ya ha, Okey, jadi itulah antara sistem antarabangsa yang perlu kita tahu Okey, kita ada penukaran unit ha, Penukaran unit, jam ke minit, okay, uh, minit ke jam okay, Kalau minit ke jam, ke sebelah sini, kiri kanan kita darab Okay, kanan ke kiri kita bahagi. Senang je. Biasanya semua okey. Minit, hari, jam, minggu, tahun. InsyaAllah okey. Yang, pebrok, yang ada masalah sikit yang problem bagi pelajar lah dekat dengan abad. Uh, yang ini yang problem sikit. Yang tu yang popular kan. So, kalau alam ni jarang tanya. Dekat dengan abad ni agak popular juga. So, contoh kat sini lah. Kalau abad kan dekat kat sini dah ada. Nampak tak? Senang kan? Uh, jadi, kalau dalam kes ni, kita just darat 10 je lah kan darab 10 dapatlah dekat jadi sebab 30 dekat betul kadang-kadang ada pelajar yang tak ingat dia cuma ingat tahun contohnya satu dekad sama dengan 10 tahun satu abad sama dengan 100 tahun so kita nak gunakan maklumat ini so ini darab okay ini bahagi okay so katakanlah nak guna cara ini so apa perlu kita buat kita tukar dalam tahun kalau dia bagi abad dia bagi abad ataupun dekad tukar kepada tahun dulu Ah ha, macam ni. Ni contoh juga bagi abad ke dekad lah. So, abad ke dekad, kita dah bawa bahawa abad ke dekad lah 100 tahun, nampak tak? Abad ke dekad lah 100 tahun. Okay, Supaya tak nampak, supaya tak keliru. Abad ke dekad lah 100 tahun. Jadi, kita darab kan? Haa, sebab kiri kanan. Jadi, kita darab dengan uh, 100 tahun. Jadi, kita dapat uh, 300 tahun. Okey, Tengok, tahun ke dekad. Ambil tahun ke dekad, nampak? Tahun ke dekad lah kanan ke kiri. Jadi, kita bahagi. Bahagi dengan 10. Jadi, kita bahagi dengan 10. Maka kita dapat 30 dekat. Nampak tak sama je? Okay. Sama je kan? Ha, jadi ini adalah uh, jika pelajar yang kurang mahir menggunakan na'afal yang 10 abad ke dekad So kita ada pelbagai cara. Okay. Okay lagi. Kita ada lagi uh, ha, uh, yang ni penukaran unit masa dan waktu. Okay. Ini adalah uh, minggu, hari, jam, minit dan juga saat. So seperti biasalah ke kanan kita darab 24, 60, uh, 60 minit ke saat. Begitu juga daripada kanan ke kiri, kita bahagilah sama ke atas. Cuma tukar simbol bahagi sahaja. Okay, biasa pelajar tak ada masalah ni. Okey je kot. Uh, cuma kadang-kadang ada -kadang keliru ataupun tersalah tanda je lah. Uh, 7 hari, 24 jam ni. Kadang-kadang yang itu je. Kadang-kadang ada juga soalan tanya jam ke saat. Dan juga, ha, ni kena darat yang 3,600 terus. Seolah-olah macam kita darat 60, darat 60, kita akan dapat 3,600 kan. jadi nak senang, kita turun hafal 3,600. Begitu juga saat kepada jam, kita bahagi dengan 3,600. Contoh kita buat ke atas ni adalah 5 jam. Jadi 5 jam ingat, jam ke saat kita darab. Jadi kita darab terus dengan 3,600. Maka kita dapat 18,000 saat. Macam itulah contohnya. Okey, jom kita pergi satu slide lagi yang last. Okey, slide ni, um, yang ini kalau nak pergi di, lebih detail mengenai uh, pecahan kepada perpuluhan, cikgu dah buat video yang asing. Uh, pecah macam mana nak tukarkan pecahan kepada perpuluhan. Awak boleh type lah, tukar pecahan kepada perpuluhan. Video juga buat lebih detail lah. Walau macam gitu pun, kita nak explain jugalah seber sedikit kan mengenai uh, penggunaan jari, macam mana nak tukarkan pecahan kepada perpuluhan. Okey, pecahan kepada perpuluhan. Okey. Uh, kita tengok yang pertama. Kita isi dulu eh maklumat dia. Oh, ni maklumat dia. Macam mana juga dapat sumber-sumber ni. Okey. Uh, so, begitu juga dengan yang sebelah ini. Uh, macam mana juga dapat maklumat-maklumat ni. Kita okay. dengan menggunakan rumus yang kita lukis tadi, jam. Tapi, untuk uh, SD exam kenatan tak payahlah lukis jam cantik macam ni. Cukup sekadar bulat macam tu je lah, kan? Okey, contoh yang pertama ni mudahlah. Ni 1 jam 60 minit. 1 pen Ni mudah je. Okey, kita mulakan dengan 1 per 2. Okey, contoh eh. 1 per 2 ni. Okey, 1 per 2. Kita gunakan 2 jari. Tengok yang bawah ni. Bawah ni ada 2 kan? So, kita guna 2 jari. So, 2 jari. Okey, 1 jari mewakili 50. Sebab dia total ni mesti 100. Okey, jadi 1 jari mewakili 50. Jadi, kalau dia ada 1 per 2. Kita guna 1 jari. 1 jari masuk 50 lah. Jadi, kita tulis lima puluh. So, oleh kerana dia nak perpuluhan, dia letak titik depan je. Nampak tak? Dia akan jadi 0.5. sampai Kosong ni buanglah. Okey. Kalau untuk pecahan pula, untuk uh, minit, kepada minit, kita gunakan jam ni. Kita guna jam sebelah ni kan. Okey. Apa yang kita perlu buat? Kita buat macam kek tu, kita potong dua. Nampak tak? Satu per dua maksudnya, kita potong dua ni. Nampak tak? Dia adalah tiga puluh. Tiga puluh minit. Okey. Settle. Okey. Jom kita buat satu per empat pula. Okey 1/4. Okey nak cari minit kan 15. 1/4 kita pecahkan 4. Nampak tak? 1/4 dia adalah 15. Okey sebab 15 minit. Okey, katakanlah untuk cari perpuluhan. Itu okay, ni jari. So 4 jari tengok yang bawah tu adalah 4. So 4 jari. Okey. 4 jari eh, 4 jari. 1 jari berapa? 25. Sebab totalnya mesti 100. 25 25 25 25 100. Jadi oleh kerana dia nak uh, 4 jari ni sebab per 4, dia nak 1/4 per maksud 1 jari. 1 jari 25. Jadi kita pilih 25. Okey, depannya letak sifar. Okey, nampak tak? Ah, itu je formulanya. Senang kan? Okey, begitu je lah 2.4 dan sebagainya. Kalau 3.4, kita ambil 3.4. Okey, 3.4. Ha, nah, jadi kita buatlah lorik 3. 3.4 nampak tak? Dia lah 45 minit 3.4 lagi okay. satu jari 4 jari kan? Sebab dia 4 So 3 jari 25 25 25 25 25 25 75 Sebab 75 Depannya letak sifar Okey. Ha, okey dah. Sifir 5 pula. Sifir 5 pula. Perpuluhan 5 pula. Okey, perpuluhan 5 ni tidak boleh untuk minit, untuk minit tidak boleh untuk lukis kat sini. Tak boleh sebab susah sikit. Ha, okay. susah untuk pelajar. Jadi untuk 1/5 ni kena hafal sikitlah. Dia adalah 12 minit. Setiap 1/5 12 minit. Kalau 2/5 24. 36 dan sebagainya. Okey, tetapi untuk jari kita boleh guna. Untuk perpuluhan ni kita boleh buat. Contohnya jari 5, 1 jari 20 sebab totol ni 100 2 2 2 4 6 8 10. Kan? Jadi kalau ada 1/5 tutup satu jari 20 lah. Ah, ha, buang sifar. Okey, katakan 3 jari. Ambil tiga jari ni kan. Ah, tiga jari ni 12 darab 3 36. So 1 jari 20, 3 jari 2 4 6 60. So, 60 letak sifar depan. Okey, sifar belakang ni boleh buanglah. Okey, faham Okey, senang kan? Uh, itu uh, maksudnya per 2, per 4 dan per 5 kita guna jari untuk perpuluhan. Okey. Okey, uh, 1 per 6. 1 per 6 untuk perpuluhan biasanya tak ada. Okey, 1 per 3 pun tak ada. Okey, 1 per 10 ada. 1 per 10 guna 10 jari lah. Senang kan? Jadi, 1 per 10. 1 per 10 kan 10 ada. 10, 20, 30, 40, 50 kan? Jadi, 1 per 10, 10 lah kira. Kira 10 lah. Letak kosong je ha, tu je cuba untuk uh, untuk jam ni apa yang perlu kita buat untuk minit so 1 per 6 kita buat 6 kali potong 6 nampak tak ha, potong 6 macam ni ha, jadi 1 1 per 6 maksudnya 10 ok 1 per 6 maksudnya 10 ok kalau 2 per 6 nampak tak 20 ah ha, okey senang so dapatlah 10 macam ni okey kalau kata 1/3 1/3 kita buat macam ni Ha, nampak tak? 1 per 3 untuk jadikan di minit 1 per 3 buat macam ni. Kan? Jadi, 1 per 3. Dia adalah... Tak cukup. Tanya, sorry. Okay. Ha, 1 per 3 adalah... Sama tengah tau eh. Nampak tak? Dia ada 20. Okey. Kalau 2 per 3, di sini lagi. 40. Okey. Ha, tapi janganlah sikit. Kalau 1 per 2 tu kita ambil atas 1, kalau kiri 1 tak boleh. Dia akan jadi 60 nanti. Dia jadi 60 tak boleh. Dia kena ikut turutan dia eh lepas ambil yang pertama kena ambil yang kedua ni ha jadi 40 okey jadi itu sajalah ya itu saja dikurasi yang penting untuk kita uh, terangkan di sini semoga video ni memberi manfaat kepada ibu bapa dan juga para pelajar semua